Hai korang. Korang mesti nak tahu cara pembayaran yuran UiTM. Jom akak share caranya. Cara yang akak share ialah pembayaran secara online. Cara pembayaran ini hanya kepada mereka yang memiliki akaun Bank Islam. Cara pembayaran online ada ditunjuk di bursary.uitm.edu.my. Mula-mula korang kena tahu kos apa yang korang dapat. Korang boleh google online.uitm.edu.my. Korang kena semak keputusan kemasukan korang. Klik di semak keputusan. Kemudian akan keluar keputusan permohonan ke UiTM. Nanti korang akan dapat surat tawaran kos apa yang korang akan ambil. Dalam surat tawaran tu tidak dinyatakan berapa korang kena bayar. Ada student number. Korang kena ingat student number ni. Nombor ini diperlukan ketika membuat bayaran. Di sebelah kiri korang, korang akan nampak cetak bil bayaran. Klik di situ. Nanti akan keluar page jumlah yang korang kena bayar. Jumlah di sini ialah sebanyak RM698. Kita perlu membayar jumlah ini. Korang tengok sebelah amount, status belum dibayar. Okey, kepada pemilik akaun Bank Islam, kita boleh bayar secara online. Kalau tidak ada akaun Bank Islam, boleh dibayar di kaunter Bank Islam. Kepada pemilik akaun Bank Islam, login seperti biasa. Di dashboard akaun kita, klik di Bill Presentment. Kemudian akan keluar Please Select. Akak select New IC Number. Isi nombor IC pelajar yang ditawarkan di UiTM. Automatik akan keluar Student Number dan jumlah yang perlu dibayar. Kita perlu request TAC Number. Isi, siap. Boleh log out. Dan kita akan mendapat laporan pembayaran kita. Pihak UiTM akan mengemas kini akaun dalam masa 24 jam selepas pembayaran. Selepas 24 jam akan keluar status telah dibayar. Selamat menuntut ilmu korang. Okay, bye.